Sidang pemirsa yang dikasihi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, untuk mencapai ketaatan, untuk berada pada kedudukan menjadi hamba-hamba Allah yang soleh, setiap manusia memerlukan kepada bimbingan. Setiap manusia itu memerlukan kepada tujuan dan juga kiblat, sebagaimana yang ditunjukkan di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Dan kami beruntung apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kami mereka yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW, anta ma'aman ahbabta, kamu ini akan dikumpulkan bersama-sama dengan orang yang dicintai oleh kamu. Jadi sekiranya kita mencintai baginda Nabi SAW, maka kita akan dikumpulkan bersama-sama mereka yang juga mencintai baginda Nabi SAW. Kami mencintai salawat kepada Nabi SAW, maka kami akan dikumpulkan bersama-sama dengan orang yang mencintai salawatan kepada baginda Nabi SAW. Kami mencintai orang yang mencintai Nabi SAW, maka kami dikumpulkan bersama-sama dengan orang yang mencintai baginda Nabi SAW. Maka dalam ziarah, dalam perjalanan kami untuk bertemu dengan kekasih-kekasih Allah, kami dihimpunkan dengan orang-orang yang sama, mencintai orang yang sama, mencintai tujuan yang sama. Maka kami dihimpunkan, sama ada daripada Malaysia, daripada Singapura, daripada Indonesia, daripada Brunei. Apabila Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk orang-orang yang saling mencintai ini, mereka pasti akan bertemu, sebagaimana kaum Muhajirin dan juga kaum Ansar yang satu ketika mereka tidak kenal di antara satu dengan yang lain, tetapi karena kecintaan mereka kepada Nabi SAW dan keinginan mereka untuk mengenali siapakah Tuhan Muhammad, maka mereka dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam perjalanan cinta, dalam perjalanan kasih dan sayang kita kepada baginda Nabi SAW, dan selama mana kita berjalan di atas dunia yang fana ini, kita saling membutuhkan di antara satu dengan yang lain. Kita saling membutuhkan orang yang menasihati kita, yang kadang-kadang perjalanan kita boleh tersasar, kita boleh melakukan belokan ataupun melakukan U-turn dalam perjalanan hidup kita. Jadi kita tidak mau seperti itu, dan kita minta terus perjalanan kita pada perjalanan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukanlah jalan-jalan orang yang tidak diberikan petunjuk olehmu, wahai Allah Subhanahu wa taala. Jadi pemirsa yang dikasihi dan juga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perjalanan kita di dunia ini sama juga perjalanan ziarah kita. Perjalanan ziarah kita kelak pasti ada penghujungnya. Perjalanan kita di dunia pasti ada penghujungnya juga. Jadi semoga mudah-mudahan perjalanan kita sama ada di dunia, perjalanan ziarah kita semuanya akan mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa pada Allah, mudah-mudahan segala amalan kita, segala perbuatan kita, segala kebaikan yang dilakukan kita semasa tempoh perjalanan ini, Allah Subhanahu wa taala kira sebagai salah satu daripada amalan yang boleh membawa kita ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Saya mengisahkan satu kisah yang pendek ketika mana Imam Al-Ghazali sedang menulis kitabnya. Tiba-tiba ada seekor lalat yang jatuh di atas kitabnya tadi. Maka Imam Ghazali membiarkan lalat itu sehingga lalat itu sedar daripada mabukannya tadi. Maka dia pun terbang semula. Barulah dia memulakan tulisannya. Pernah Imam Al-Ghazali bermimpi ketika mana ditanya oleh malaikat, bertanya beliau kepada malaikat. Malaikat bertanya kepadanya, wahai Imam Al-Ghazali, wahai Al-Ghazali, Allah menitahkan aku untuk bicara kepadamu. Maka Imam Ghazali kata, ya, apanya? Maka, tahukah kamu apakah amalan yang telah mendapatkan kamu diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Imam Ghazali pun menjawab banyak sekali jawaban-jawabannya, namun semua jawaban Imam Ghazali itu salah. Maka dijawab oleh malaikat, sesungguhnya amalan yang telah mendapatkan engkau kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah saat kamu sedang menulis kitab, tiba-tiba jatuhnya lalat yang sedang mabuk
Jadi kamu biarkannya sehingga dia sadar dan dia terbang semula. Disitulah letaknya keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas kamu. Maka jangan kita melihat sekecil-kecil amalan itu adalah amalan yang tidak punya nilai di sisi Allah, sedangkan kemungkinan besar bahawa sekecil-kecil amalan itulah jatuhnya redha Allah kepada kita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.